Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. KPS 3012, Perkembangan Pendidikan di Malaysia, Falsafah dan Dasar. Persekolahan dan Pembentukan Negara Bangsa. Persekolahan dan Pembentukan Negara Bangsa ini merupakan tajuk tugasan saya. Nama saya ialah Tem Bibi Morni di 2012105876. Dalam nombor matrik saya dan saya merupakan program AT23 iaitu Pendidikan Seni. Saya merupakan kumpulan D. Pengenalan kepada isu tugasan saya iaitu pembinaan negara bangsa. Di sini saya akan secara sepintas lalu untuk pengenalan. Pembinaan negara bangsa merupakan matlamat utama sebuah negara yang boleh dianggap sebagai kemuncak kejayaan bagi sebuah negara. Pentadbiran serta perundingan merujuk kepada Malaysia, proses awal pembinaan negara bangsa lebih tertumpu pada keperluan politik dan sebagainya. Seterusnya kita balik kepada isu yang dianalisis, latar belakang isu. Pembangunan negara bangsa sememangnya amat penting dalam sebuah negara yang berbilang kaum dan agama seperti di Malaysia, di mana kita punya agama Melayu, Cina, Iban dan sebagainya. Kepercayaan membina negara bangsa bergantung kepada perkongsian nilai dan semangat patriotisme di kalangan kaum itu sendiri. Selanjutnya kita balik kepada paparan isu, di mana di sini saya ingin menentukan berkaitan dengan bahasa rojak. Bahasa rojak. Akan tetapi, apakah itu bahasa rojak? Dalam kalangan penduduk Malaysia, sebagaimana yang diketuai umum, rojak merupakan sejenis makanan yang sangat lazat. Kalau begitu, apakah bahasa rojak juga bahasa yang enak? Kalau tidak, mengapa ahli-ahli bahasa sangat membencinya? Barangkali bahasa rojak hanya enak di kalangan pengguna sahaja. Akan tetapi, menyakit hati para pejuang bahasa dan bangsawan yang mendengarnya. Seterusnya kita balik kepada respon masyarakat terhadap isu bahasa rojak ini ialah antara golongan yang kena kesan teruk ialah golongan bahasawan. Kita telah diberitahu bahawa ahli-ahli bahasa umumnya mengeluh marah-marah dan amat sakit hati bila apabila timbulnya bahasa rojak ini. Ada suara-suara nakal menyinis bahawa wujudnya gejala ini merupakan salah satu jawapan daripada kecuaian ahli bahasa sendiri itu sibuk bertelaga dan kurang bekerja. Namun, ahli bahasa atau bahasawan tidak memandang jauh ke dalam diri menelah kemungkinan-kemungkinan daripada pengendalian evolusi bahasa yang seharusnya mereka sudah cukup sedia untuk menanganinya. Namun, sikap yang suka menuding jari bukan asing lagi dalam kalangan pencinta dan pejuang bahasa dikatakan, namun pembanding darah ini. Akan tetapi, tidaklah kelompok ini menyadari bahawa sikap lesu yang ditunjukkan oleh selama ini meninggalkan apa-apa kesan kepada kewujudan bahasa rojak ini. Oleh itu, terdapat pelbagai cara untuk mengatasi masalah ini. Langkah yang seharusnya ialah pihak yang bertanggungjawab seharusnya mengambil langkah kawalan penerbitan penyiaran, kawalan terhadap penggunaan filem maupun lirik lagu. Perkara sebegini harus mengenai penggunaan bahasa rojak berleluasa di kalangan generasi Y. Malah generasi Y ini merupakan golongan yang mempunyai sifat yang ingin tahu, ingin mencuba sesuatu yang baru. Selain itu, pengejaran-pengejaran bahasa Melayu dalam pendidikan Melayu. Dalam pendidikan, di mana semua pihak akan terlibat dalam situasi, di dalam situasi ini. Tidak kira ada oleh ibu bapa, guru, kanak-kanak itu sendiri dan masyarakat, dan kelompok masyarakat ataupun kelompok majmuk dalam satu kawasan tersebut. Itulah pendapat saya tentang isu kes falsafah pendidikan negara, isu yang tersetus. Di mana dari segi pro dia ialah keprihatinan pencinta dan pejuang bahasa perlu dihargai, namun ada hikmahnya juga di sebalik penularan gejala ini apabila bahasawan mula menyingsing lengan memeriksa diri mereka
memperbetul semua keadaan nyaman dan memacu semula perjuangan menyempurnakan bahasa Melayu. Dalam hubungan ini, ramai yang percaya bahwa mempertabatkan bahasa perlu mendapat sokongan dan dukungan daripada pihak pemerintah dan menengah kerosakan yang ditimbul daripada penggunaan bahasa projek itu tadi. Cara isu ini ditangani ialah kita tidak boleh menuding jari kepada satu pihak saja. Malah kita lebih kepada semua sudut di mana pihak swasta juga terlibat. Lepas tu di mana kempen-kempen kesedaran perlu dibuat dan sebagainya. Kesimpulannya, pada pendapat saya, isu ini dikait dengan bahasa perlulah disertai dengan cara yang betul dan langkah jangka panjang maupun jangka pendek. Oleh itu, terdapat pelbagai langkah yang mengenai bahasa projek ini semakin menular pada zaman globalisasi. Antara satu ialah peranan pihak sekolah. Pihak sekolah bermain peranan penting dalam menangani masalah bahasa rojak ini, di mana mereka mempunyai banyak masa dengan kanak-kanak remaja untuk sesi pembelajaran, di mana di sekolah mereka boleh membetulkan apa kesalahan bahasa kanak-kanak tersebut. Selain itu, pihak sekolah perlu membuat satu pertandingan yang berkaitan dengan bahasa, di mana mereka pada masa yang sama mereka boleh memupuk mereka sebagai pencinta bahasa. Selain itu, pihak kerajaan juga harus mengambil langkah untuk memartabatkan bahasa Melayu ini, di mana mereka mewajibkan semua pegawai dan kakitangan kerajaan menggunakan bahasa yang gramatis dalam pelbagai urusan dan sebagainya. Khususnya, ibu bapa juga amat penting dalam memartabatkan bahasa Melayu, di mana mereka merupakan ahli yang paling dekat dengan kanak-kanak untuk membudayakan bahasa itu, di mana mereka dari sejak kecil mereka dedahkan kanak-kanak itu dengan pembacaan buku, baca newscape, baca surat khabar dan sebagainya, di mana di situ adalah mereka kanak-kanak itu minat untuk membaca dan sebagainya. Ini merupakan adalah bibliografi saya dan ini adalah pekeliling dari buku yang rujukan saya. Sekian saja daripada saya. Terima kasih.